Ayo dah dah. Ayo ayo. Ini kepeteng, guys. Boleh lah, ini kepeteng, guys, dia. Boleh. Mak masuk, mak masuk. Ini kepeteng, guys. Ya dah, buang lah, guys. Jangan pencampuran. Ya, perobohannya di saya. Siap. Ya, perobohannya. Bannya ya, ya. Juga. Ada cat. Apa apa? Oh, dah faro ngak le. Beri lah, Pak. Ngak le ngak an mun, Pak. Dia nak apa? Dia nak apa? Dia nak apa? Ha? Dah apa ni? Belum. Kuning, guys. Mulu. Ha, boleh ya. Tak jarang, tak jarang. Eh, jarang lah. Mancing mania. Ya, mantap, Deva. Mancing mania, mantap. Dia nak balik tak keker, Pak. Gua sat teku je, Pak. Nyaman obu je, Pak. Nggak keker, elang manji pak. Enggak, kalak gak ada kuan jiba dina. Bo bo. Lebih jiba lah, sahabat aja. Ngalak caceng le toron.